mendapatkan hak beliau untuk pembebasan bersyarat. Jadi sekarang beliau sebagai tahanan kota berkumpul bersama kita semua dan keluarganya. Alhamdulillah beliau sehat walafiat. Tadi juga disampaikan terima kasih kepada keluarga beliau, kepada pengacara dan kepada semua pihak yang telah mendoakan. Ada pesan beliau gitu. Biar beliau tadi pesan singkatnya kepada kita semua untuk terus menggaungkan revolusi akhlak secara beramal untuk menyelamatkan bangsa dan negara ini. Insya Allah beliau tetap istiqomah dalam jalur dakwah kapan tahun nanti. Habis ini ke Bogor apa kemana? Rencananya hari ini kemana? Belum, kita belum tahu, nanti akan diatur oleh keluarga dan pengacara. Yang jelas hari ini insya Allah beliau istirahat bersama keluarganya. Ya, kita jangan lupa subscribe ya!